Masa bersama keluarga adalah saat yang paling membahagiakan. Apatah lagi bila kita telah seharian bekerja. Jadi, luangkan masa bersama orang kita sayangi adalah salah satu cara untuk menghilangkan stres atau tekanan pada diri sendiri. Nikmati apa sahaja pelakon mereka kerana people say kids are innocent. Memandang muka mereka sahaja pun sudah cukup membahagiakan. Dan tidak salah jika kita menjadi sebahagian dari teman sepermainan mereka. Kembalikan semula diri kita ke zaman kanak-kanak. Enjoy the moment of being little kid again. Tetapi jika mereka adalah sumber kepada tekanan kita ataupun they are our stressors, well, you should do something about it. Ada berbagai cara yang boleh kita lakukan. Antaranya ialah leisure walk. Go and have your own me time. Memerhati orang sekeliling kadang-kadang mampu membuat kita tersenyum sendiri. Dan jika kita tidak suka tempat yang bising, bonding with nature. Lepaskan apa sahaja rasa yang ada. Nikmati anugerah alam. Ada ketikanya, ada yang sukakan bunyi hujan. Bayangkan setiap titisan hujan membawa pergi masalah kita. Membaca bahan bacaan ringan juga mampu membawa kita ke alam lain. Namun, jika kita masih lagi terasa sendirian, ingatlah kembali kepada Dia. Allahul kafi Rabbuna al-kafi qasadana al-kafi wajadana al-kafi likulil kafi kafana al-kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Puan Ruminah. Okay, bos. Okey, mau ni dapur yang awak buat ni. Tak lengkap. Sekarang ni dah pukul berapa? Pukul 9.30. Sebelum pukul 12 saya nak baik cook. Baik, bos. Hello. Ya, Puan. Baik, Puan. Bila tu? Pukul 11? Okey. Baik, Puan. Saya turun pukul 11 nanti. Anda fikir saya ada masa untuk sakit kepala? Tidak. Tenang. Tarik nafas. Stress ball.
Ya, begitulah cara saya untuk mengurangkan tekanan kerja seharian saya. Syuh, banyak nak makan. Tadi kan dah makan anak kami tadi. Oh, lapar kak. Buah buku tu. Tadi kamu kata tak daya, tapi makan punya sikit. Tu buku. Makan. Banyak nasi tu. Cakap nak daya. Mana nak beritahu daya dia kata tak daya, tak daya. Kita makan. Kita pun. Tapi kita sedap kan? Aku gemuk. Anak. Betul ke? Kita dah gemuk. Nak bagi kau tu. Kalau kata, jom mari kita pergi makan. Alhamdulillah. Jom. Terima kasih. Okey, tadi kita dah tengok bagaimana saya berdepan dengan keadaan stres akibat body shaming oleh kawan-kawan saya. Okey, so sekarang saya akan jelaskan berkenaan dengan bagaimana kita nak mengatasi stres. Salah satu kaedahnya adalah self care activities. Okey. Dan salah satu cara di bawah self care activities adalah berkebun. Jom. Okay, salah satunya kita boleh lihat pokok-pokok yang kita dah tanam. Mungkin rasa macam tengok pelbagaian pokok ni, bentuk dia. Dan juga okay, kita boleh siram pokok. Okey, baiklah, cara seterusnya untuk menghilangkan stres ialah mendengar muzik kegemaran. Jom. Okey. Okey, selain daripada mendengar muzik, kita juga boleh menghilangkan stres dengan cara berkaraoke. Tak kisahlah suara sedap ke tak sedap, kita layan je. Jom. menghilangkan stres adalah spend time in nature. Jom. Ingat, stres mesti diatasi, bukan dilayani sehingga memakan diri sendiri. #jangan biarkan diri anda diselubungi stres.